Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad Amma ba'd Tuan-tuan dan perempuan, rahimani wa rahimakumullah Pagi ini kita akan selesaikan perbincangan ayat 184 surah Al-Baqarah yang mana kita belum lagi uh, selesai membincangkan tentang golongan yang ketiga yang dibenarkan oleh Allah untuk tidak berpuasa di bulan Ramadhan, iaitu ayat yang kita bacakan, insya Allah pagi ini kita terus kepada potongan ayat wa ala ladina yutiqunahu. كتاب أي بأيام فجهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الذين يطيقونه فتية waam miskin. Okay, So kita berhenti pada potongan ayat ini, terjemahan sekali lagi dan wajib bagi orang yang tidak terdaya. Okay, tidak terdaya di sini merujuk kepada orang yang sudah lanjut usianya dan juga merujuk kepada orang yang sakit yang tidak boleh lagi sembuh maknanya sakitnya berpanjangan maka orang ini jika dia tidak berpuasa dia kena membayar fidyah iaitu berbentuk makan bagi setiap seorang yang miskin. Jadi kita dah bincang dua kategori manusia. Kita sambung kategori manusia yang ketiga, jenis yang ketiga yang perlu membayar fidyah. Okay. Iaitu orang yang dia melambatkan ganti puasa seperti mana orang yang dia sakit tapi dia boleh sembuh ataupun orang yang bermusafir yang dia berbuka puasa sepatutnya dia kena qada puasa dia tapi dia tak ganti puasa dia sampailah Ramadan yang akan datang contohnya dia ada dia ada hutang puasa pada tahun lepas Ramadan tahun lepas tapi dia tangguh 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 sampailah masuk Ramadan pada kali ini maka orang itu seperti mana catatan Ali yang Tuan ibu-ibu ayah boleh tengok maka orang itu dia perlu gantikan puasa yang tahun lepas ditambah dia perlu membayar fidyah jelas untuk kategori yang ini okay. ini berdasarkan ulasan dalam kitab fiqh Al-Manhaji ala mazhab Al-Imam Syafi'i mengatakan sesiapa yang tertinggal puasa disebabkan dia musafir ataupun dia sakit ataupun ada sebab-sebab yang lain maka dia wajib menggantikan puasa itu sebelum tiba bulan Ramadan yang berikutnya namun Sekiranya dia cuai dan tidak menggantikannya sehingga tiba bulan Ramadhan yang berikutnya, maka dia dikira berdosa dan wajib dia membayar fidyah. Fidyah itu bentuk bagaimana? Memberi makan kepada golongan fakir miskin secupak makanan kebiasaan penduduk setempat itu makan. Nanti kita perincikan dengan lebih lanjut berapa nilai makanan itu. Okay. Cuma kalau dirujuk dalam pendapat lain ada sebahagian pendapat mengatakan dia tak perlulah dia bayar fidyah. Cukup dia menggantikan puasa yang tertinggal. Ini adalah pendapat Abu Hanifah, Al-Imamul Bukhari, Hasan al-Basri, al-Muzani dan Abu Daud. Ni uh, kalangan uh, apa ni ni sebahagian para ulama yang kata tak perlu bayar fidyah. Cuma kita merujuk kepada pendapat dalam hatta dalam mazhab al-Imam Syafi'i, maka dia wajib ganti dan dia wajib bayar fidyah. Ini adalah pendapat sahabat, Ibnu Abbas, Abu Hurairah, Atta. Al-Auza'i, Al Imam Syafi'i, bahkan dari Imam Ahmad, Imam Malik, Sufyan Nusawri, Imam Ishaq pun sebut seperti itu. Ya, jadi kena bayar fidyah. Okey. Kategori yang ketiga, yang keempat. Orang yang dia lambatkan ganti puasa sampai dia meninggal. Kalau nombor tiga tadi, dia masih hidup lagi tapi kalau dia lambat ganti puasa dia sampailah dia meninggal dunia yang ini kita pecahkan kepada dua situasi pula situasi pertama sekiranya si mati tu dia tak sempat nak ganti puasa bukan sengajalah contohnya dia sakit mula-mula dia berbuka puasa dia nak tunggu dia sembuh Tiba-tiba dia sakit lagi Sampailah sakit itu berpanjangan Sampailah dia mati Maknanya situasi pertama ni Dia tidaklah sengaja Untuk dia tidak mahu menggantikan puasa dia Sampai Ramadhan ni akan datang Maka kata para ulama Tidak ada sebarang tanggungjawab Kepada si mati itu Ataupun waris dia pun tak perlu gantikan puasa bagi pihak dia. Sebab apa? Sebab dia bukan sengaja untuk tidak mahu menggantikan puasa dia. Situasi yang kedua. Kalau si mati tu dia ada hutang puasa, sepatutnya dia kena cepat-cepat untuk dia ganti. Dia bertangguh, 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 bertangguh Sampailah dia mati Maka si mati itu mempunyai hutang puasa Yang tidak digantikan okay, Jelas untuk yang ini okay. Apabila si mati itu ada hutang puasa Yang belum sempat digantikan Maka apa yang perlu dilakukan? Nak suruh oh, nak suruh si mati tu ganti? Mustahillah sebab dia dah mati. Maka tanggungjawab siapa? Langkah pilihan nombor satu waris boleh mengambil ikhtiar berpuasa bagi si mati itu. Ini pilihan pertama so mungkin isteri, mungkin suami, mungkin uh, mungkin adik-beradik, mungkin anak-anak tahu. Oh, si bapa kita ni dulu dia pernah worded, dia tak berpuasa, perlu makan ubat, lepas tu ayah dah sihat dah, tapi dia tak sempat ganti puasa dia. Karena dia bertangguh dan sebagainya, maka dia hutang puasa. Maka ahli waris pun mengambil ikhtiar berpuasalah bagi pihak si mati. Mana dalil pilihan nombor satu? Ini hadis yang pertama, riwayat Al-Bukhari dan juga riwayat Muslim yang mana Aisyah radhiyallahu anhu meriwayatkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu sesiapa yang meninggal dan dia mempunyai puasa maka disempurnakan oleh warisnya Okay. hadis kedua riwayat Muslim daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ada seorang lelaki dia datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lelaki ni anak kepada si mati itu ibunya. Dia kata ibuku meninggal ya Rasulullah. Dia ada hutang puasa sebulan. Apakah aku boleh mengqadakan menggantikan puasa sebulan ibuku? Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sekiranya ibumu memiliki hutang? Apakah engkau akan bayar hutang-hutang dia? Jawab anak dia tu, ya. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fadainullahi ahqqu an yuqda." hutang Allah lebih berhak untuk ditunaikan. Faham tak maksudnya? Maknanya Nabi nak kata bolehlah gantikan puasa itu bagi pihak ibu dia. Tetapi untuk Nabi menekankan persoalan itu, Nabi membawa analogi hutang si ibu itu. Okey, hadis nombor tiga. Riwayat Bukhari dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu datang seorang perempuan jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah wahai Rasulullah sesungguhnya ibuku ni meninggal tetapi dia ada hutang puasa nazar apakah aku boleh berpuasa bagi pihak ibuku maka jawab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apakah pendapatmu sekiranya ibumu memiliki hutang kemudian engkau bayarkan hutangnya, kira selesai tak hutang tu kata nabi kepada perempuan itu maka jawab perempuan itu naam ya maka jawab nabi sallallahu alaihi wasallam fasumi min ummiki maka berpuasalah engkau atas nama ibumu maknanya dia gantikan puasa niat dia apa dia nak menggantikan puasa Bagi si ibu itu Ataupun si ayah itu Jadi sebagai seorang anak Kita kena ingat kembali Ada tak mana-mana arwah ibu atau ayah Yang dia tinggal puasa dan sepatutnya dia kawakkan okay. Kalau anak tu Dia tak nak puasa sebab anak dia tak wajib ya untuk menggantikan puasa ibu dia dia tak wajib maka orang lain pilih nombor dua pihak lain boleh puasa untuk pihak dia contohnya kawan baik dia ke selalu pagi-pagi lepas uh, tadabur 20 minit selalu lepak kat kedai tertentu contoh kawan dia meninggal <tuk> tak sempat bagi dia bagi tahu dekat ahli keluarga dia tak apalah biarlah pak cik yang gantikan puasa bapakmu itu. Kan? ha, boleh. Ataupun pilihan satu tak ada, pilihan dua tak ada, maka pilihan nombor tiga boleh tukar kepada membayar fidyah. Faham tak? Maknanya waris tu dia tak nak puasa tapi ditukar dalam bentuk membayar fidyah. Ini disebutkan oleh Ibn Umar radhiyallahu anhu. Ibn Umar mengatakan, sesiapa yang meninggal dunia dan dia masih ada kewajipan berpuasa bulan Ramadhan, hendaklah sesiapa bagi pihaknya فَلْيُطْعِمْ عَنْهُ مَكَانَ كُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينَ Maka memberi sadaqah makanan kepada orang miskin setiap hari Jelas kan tuan Okey, isunya pula. Kalau bayar fidyah nak guna duit, nak membeli makanan. Maka nak guna duit siapa? Langkah nombor satu kena wajib guna harta si mati itu jika ada. Ini langkah nombor satu. Ini wajib Jelas ya? Tapi kalau anak tu nak puasa tak apalah. Selesailah hutang tu. Tapi kalau anak beranak, waris kata kami tak mampu nak puasa ayah ni. Banyak puasa ayah ni. 90 hari ni contoh. Maka waris kata kita bayar fidyah lah. Tapi nak ambil duit mana 30 90 hari ni? Maka ayah kan ada harta pusaka. So kita ambil duit tu maka anak tu wajib menggunakan duit itu ini berdasarkan surah an-nisa boleh rujuk dua ayat ayat 11 pun boleh ayat 12 pun boleh muka surah 78 79 Allah perintahkan sebelum harta pusaka itu dibahagikan kepada waris-waris itu maka Allah suruh dulu buat dua benda ini Allah kata apa min ba'di wasiyatin yusibha au din Allah kata sebelum dibahagikan harta pusaka kepada waris mesti ditunaikan wasiat si mati itu atau selepas dibayar hutangnya maknanya kalau anak beranak dia ambil duit harta pusaka tu sedangkan bapa ataupun ibunya ada hutang puasa ataupun hutang yang lainlah maka dia telah memakan harta batil Sepatutnya buat apa dulu? Pak kita, mak kita ni ada tak hutang dengan siapa-siapa? Hutang dengan Allah macam mana? Dengan haji dia, dengan puasa dia. Maka dah dapat maklumat tu, dibayar dulu hutang-hutang tu. Selesaikan, barulah dibahagikan harta itu. Cerdas ya? Okey. Tapi jika si mati tu, dah habis dah bayar hutang-hutang, harta dah tak ada dah. Contoh kan, harta tadi itu, maka kita boleh guna harta orang lain lah. Maknanya kawan dia tolong, bayarkan fidyah boleh. Tapi hukum dia apa? Hukum guna harta anak-anak. Contohnya, anak-anak kata, ish, ayah kita ni tak ada harta langsung ni nak bayar hutang fidyah ni. Maka anak kata, tak apalah. Kita je lah yang bayarkan fidyah. Hukumnya sunat dan pahala besar kepada anak tu tapi tak wajib anak tu untuk membayar fidyah tu sebab bukan tanggungjawab anak nak membayar hutang si si mati sebab hutang tu pada siapa si mati itu tapi kalau anak tu ada ikhtiar dia tolong pahalalah kepada dia kalau anak tu pun tak nak gunakan harta dia boleh guna harta pihak lain okey sekarang kita bincang berapa kadar fidyah itu Kata Ibnu Umar radhiyallahu anhu jika seseorang itu tidak mampu untuk dia berpuasa, maka dia perlu memberi makan satu mud bagi setiap hari yang ditinggalkan. Is macam mana satu mud ni? Maka zaman sekarang ditukar dengan istilah secupak beras. Berapa kiraan dia? enam ratus gram. Satu hari. Oh, anak kata, hmm, enam ratus gram ni, sempoi je ni, dia kata. Okey, tak apa. Lepas tu, kalau tuan-tuan nak bayar pula, tuan-tuan duduk kat mana? Kuala Lumpur. Betul tak? Saya nak bayar ikut rate Kuala Lumpur. Wilayah Persekutuan. Tentang tahu tak setakat ni nilai fidyah negeri manakah yang paling mahal sekali? Ha. Bukan Kuala Lumpur, bukan Selangor. Negeri kat hujung utara tu. Perlis. Tahun lepas punya data. Okay, ni. Kalau tuan-tuan nak bayar fidyah bagi si mati itu contohnya tuan-tuan kata ayah kita duduk kakek eh, lama ni kita nak bayarlah fidyah dalam bentuk nilai dia sebenarnya fidyah tak boleh nilai dia mesti makanan tetapi ada saluran daripada majlis agama Islam setiap negeri dia terima duit daripada tuan-tuan dan perempuan tapi nanti duit itu ditukar kepada beras bagi kepada orang miskin settle tetap kita tak dan nak cari siapa pula orang miskin ni nak cari data lagi ha, tak payah pergi kepada majlis agama cakap saya nak bayar fidya untuk simati berapa tahun maka bayar kalau tuan-tuan bayar di majlis agama Islam Wilayah Persekutuan tuan-tuan hanya perlu membayar 4 ringgit bagi setiap hari yang tidak berpuasa itu tapi tuan-tuan kata saya nak bayar dekat negeri Selangor lah Dua ringgit sahaja Tapi tuan-tuan kata Ish, ayah kita ni Terbayar kat Perleh lah Dia tengok-tengok kat Perleh Lima ringgit Eh, tak jadilah Eh, aa, boleh Tapi setakat ni tahun lepas Perleh yang mahal lah Lima ringgit Johor rm tujuh puluh lima sen So, so tuan, tuan nak pilih nak bayar kat mana ni fidyah ni? Kau lumpuh lah Ustaz dia kata. Okey tak apa. Tapi lagi terbaik tuan-tuan tengoklah nilai jenis beras yang tuan-tuan makan, ayah kita dulu makan, standard kita ni beras apa? Itu lagi terbaik. Contohnya wilayah kata satu satu hari fidyah dalam nilai RM4 kita kata ish bayar fidyah ni kita bagi lebih lah maka dia tengok jadi beras dia kalau beras sumpah tempatan grade A RM2 yang ni tahun lepas punya data 20, 25 kalau beras putih perak sebagainya tu perang sebagainya RM4 kalau basmati mati RM6 tentang bayar adalah RM6 kan tolong si si mati itu dapat pahala yang banyak. So kiraan dia macam mana? Ikutlah hari yang tinggal puasa berapa hari kali dengan satu cupak ikut negeri tadi itulah bayar fidyahnya. Contohnya tu tak nak bayar dekat KL. Contohnya mungkin kita masih hidup, mungkin masih hidup kan. Ish, lepas tak bayar lagi fidyah ni. Sebab dulu pernah waduk hospital tiga hari kan so bayarlah 3 hari puasa kali dengan 4 ringgit dapatlah harga fidyah itu eh, selesai okey kalau dia bayar lebih Allah kata kita tutup dengan ayat ni faman tatawwa khairan fa huwa khairul la Okay. Terjemahan ayat maka sesiapa dengan rela hati melakukan kebaikan maksud dia apa? dia bagi lebih bayaran fidyah itu kata Allah itulah yang lebih baik baginya walaupun ulayah kata RM4 tuan-tuan bayar RM6 contoh ataupun tuan-tuan kata Allah kata satu hari satu orang miskin Tuan-tuan kata kita bagilah satu keluarga ni ada lima orang. Kita bagi lima-lima untuk satu hari. Allah kata itu lagi baik kata Allah. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan sesiapa yang melebihkan dan memberi makan aksar min miskin fahuwa khairun. Lebih daripada seorang miskin adalah lebih baik. Bila waktu nak bayar fidyah? Ah waktu dah lebih sikit ni. Tapi boleh tuan, -tuan bagi saya sikit waktu lebih. Sikit-sikit je. Okey. Waktu nak bayar fidyah para ulama berbeza pendapat. Tetapi yang paling yang paling pendapat yang paling terpilih kalau boleh jangan awal sebelum masuk Ramadan. Contohnya bulan ni dia dah tahu dah aku nak bayar untuk sebulan punya. Ramadan tak masuk lagi. Maka ikut pendapat yang terpilih kita boleh awalkan sehari jangan lebih dari dua hari. Maksudnya awal sehari tak apa contohnya esok nak puasa malam ni dah bayar dah dah transfer dah. Ah ha, boleh lagi, tapi jangan untuk dua hari tiga hari ke depan sebab dia mengikut hari tak puasa tu. Ha. Okay jalan Allahumma rohimani wa rohimukumullah dan cara nak bayar dia bolehlah bertangguh ataupun kadar dengan segera lebih baiklah okey jadi tuan-tuan rahimani wa rahimakumullah contoh ah sekali contoh kalau didapati contohnya tuan-tuan kata nantilah um, dah dekat malam al qadar nanti saya nak bayar fidyah tu boleh tak jawapan dia boleh kan Cara nak bayar macam mana? Malam Al-Qadar contoh Dia kata saya nak bayar malam ke-27 Maknanya dah 27 hari Dia tak boleh nak puasa Dia boleh buat macam mana? Dia cari 27 orang miskin Dia bagi makanan Boleh tak? Jawapan dia boleh Asalkan satu hari Untuk setiap orang miskin seututan so, kiralah dengan jumlah tadi, kali dengan 27 maka selesailah isu tentang bayar Fidya maka selesailah kita tadabur ringkas surah Al-Baqarah ayat 184 jadi esok kita masuk perbincangan ayat 185 bulan apakah yang Allah perintahkan kita berpuasa dan kita akan kupas satu bulan itu mesti berapa hari paling minima ya, adakah 28 hari ataupun 29 hari nanti kita akan bawa satu kes yang dia berpuasa hanya 28 hari tuan-tuan pernah tak puasa 28 hari sahaja nanti ingat balik Takut-takut ada nak kena buat apa? Esok kita cerita insya-Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu alaihi wa sallam Muhammad.